Pagi. Morning. Makan. Eat. Sarapan. Breakfast. Makan. Eat. Siang. Morning after afternoon. Morning after afternoon. Morning after afternoon. Tidur. Sleep. Siang. Afternoon. Tidur siang. Go to bed. Ya lu anjing. Ya lu anjing. Ya lu anjing. Janji. Promise. Suci. Gak tahu, sir. Rindu. Miss. Setengah. Half. Mati. Dead. Rindu setengah mati. Half is dead. Bangun. Wake up. Tidur. Sleep. Bangun tidur di pagi hari. Wake up in the morning. Kapan? When? Hati? Heart? Kamu? You? Kapan kamu membuka hatimu? One heart you belum tahu sih. Kenangan? Apa kenangan? Kenangan? Story? History? Apa kenangan? Kenangan? Story? Salah. Cerita. Story. Kita. We. Cerita kita. Kita tahu?